Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita mulakan sesi temu ramai ini, saya perkenalkan diri saya dahulu. Nama saya Fatin Nur Afifah binti Amiruddin, kos ISM Ekonomi Kewangan Islam dengan Kupujian, semester 5 daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris. Baik, boleh anda perkenalkan diri anda? Nama saya Kena Jepinawi daripada Corporate Accountant semester 4 daripada Universiti Teknologi Marah. Selamat sekali, saya Nur Adlina binti Muhammad Rezo semester 3 daripada ISM Ekonomi Kewangan Islam di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Okay, nama saya Nur Akira binti Ma'ali. Saya daripada kos Akademik Pengajian Islam Contemporary. Dan saya dah semester 2 dan juga saya daripada UiTM Shah Alam. Nama saya Nur Izzatul Farzana binti Nur Azam daripada Institut Pendidikan Guru Kampus Datuk Razali Ismail yang terletak di Kuala Terengganu, Terengganu. Mengambil kos ataupun major pendidikan Islam daripada semester 5. Saya Nizaida binti Wan Zaini, berada dari tahun 3, kos komputer, grafik berkomputer di Universiti Malaysia Sabah. Okay, salam. Nama saya Siti Nur Syazani. Ini Cik Wei. Saya semester 5 dari Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI, ambil kos ISMP Pendidikan Moral. Assalamualaikum. Nama saya Kuna Fatiha binti Maslan. Saya mengambil kos Pengurusan Sumber Manusia semester 4 di Universiti Nama saya Andy Farhana binti Abdul Rahim dari kos Pengurusan Projek Universiti Malaysia Faham. Sekarang saya semester 5. Assalamualaikum. Nama saya Nur Fatiha binti Zulkifli. Sejana Muda Muamalat Kepujian dan sekarang saya melanjutkan pengajian di UiTM Shah Alam. Saya Siti Nur Akilah binti Maizan, boleh panggil Akilah. Saya merupakan pelajar Sarjana Muda Fiqh Fatwa, sekarang berada di semester 5 dan menuntut di Universiti Sains Islam Malaysia, UC. Anggaran pembelanjaan mingguan saya untuk membeli makanan setiap minggu adalah dalam kira-kira RM50. Perbelanjaan mingguan saya guna dalam RM42 seminggu. Secara mingguan adalah sebanyak RM50. RM100. Pembelanjaan makanan lebih kurang RM65 ke RM70 macam itulah. Seminggu saya belanjakan untuk makanan lebih kurang RM25 ke RM30. Dalam tempoh seminggu saya belanjakan RM80 untuk makanan saja. Dan spend kan dalam RM50 macam tu je? Actually depends sebenarnya. Kadang macam RM50, kadang juga boleh jadi sampai RM70. Dia macam depends lah. Kalau dia depends budget saya juga. Tapi mostly RM70. Dalam 100. Okay, peruntukan wang perbelanjaan mingguan yang saya perlukan pula kira-kira dalam RM100. Dalam tempoh seminggu saya peruntukkan dalam RM100 seminggu. Peruntukan pula saya haidkan perbelanjaan kepada RM75 untuk seminggu. RM100, tak lebih boleh. Dalam seminggu tu saya bajet dalam RM50 macam tu lah. So tak boleh lebih lah. Seminggu saya haidkan RM100. Dalam seminggu selalunya macam saya cakap tadi RM50 lah. Paling banyak pun untuk makanan. Paling banyak pun berapa tadi? RM70. Bagi saya peruntukkan dalam RM100 bajet. RM100 juga. Okey, baik. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa. Semoga urusan ini dipermudahkan. Sekian, terima kasih. Bye-bye.